Nak main game? Boleh. Nak kerja? Settle. Nak layan movie? On je. Inilah gaming tablet yang terbaru daripada Infinix XPAD GT. Jom kita unboxing. Wow, kotak dia pun dah nampak premium kemas. Confirm lah barang dalam dia mestilah padu. So dalam kotak dia ada bagi original casing yang ada cover. Tengok dia punya material ni. Memang sangat nice. Ada bagi juga warranty card, 3 watt fast charging adapter, Type-C cable dan Type-C earphone. Inilah XPAD GT tablet. Skrin memang sangat besar, 13 inci, 144Hz refresh rate. Metal body, design pun sangat premium dan cantik. Datang sekali dengan 8 speakers, bunyi dia pun gembak. Ultra slim design 6.5mm sahaja. Bahkan chipset yang power Snapdragon 888 memang best untuk main game. Main game Mobile Legends boleh capai ultra dengan ultra. Selain tu, jika beli sekarang, dia ada bagi free keyboard lagi. Dan keyboard ni dia sekali dengan mousepad punya. Sesuai je untuk korang nak buat urusan kerja ataupun study. Original stylus pen pun akan dapat sekali. Tablet ni dia pun support palm rejection, so untuk lukis-lukisan memang sangat best. Infinix XPAD GT tablet gaming spek tinggi, storage besar, harga bawah RM1,700 sahaja akan dapat dikebenda sekali lagi. Casing, keyboard dan stylus pen memang sangat berbaloi. Nak beli? Cepat tekan beg kuning. Terima kasih guys.